بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس من حما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم <tuh> مسلمون. Ikhwani dan akhwati fillah, sanjallahu iyyakum. Insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita yaitu topik paham Al-Quran secara harfiah dan tafsir. <tuh> Bagi yang mempunyai buku silakan buka muka surat yang ke Muka surat yang ke-19 ya. silakan buka muka surat yang ke-19. Yaitu masih lagi berkaitan dengan Zaraf. Ha? isim Zaraf. Yaitu isim Zaraf. Apa itu isim Zaraf? Yaitu yang menjelaskan tentang keterangan tempat ataupun waktu. Pun masa itu disebut dengan zarf. Minggu lepas kita sudah mempelajari uh, lima zarf, yaitu ida kemudian id, qabla kemudian ba'da. <coughs> Ini merupakan empat isim zarf yang sudah kita pelajari. Sorry, empat bukan lima ya. Empat. Nah, sekarang kita akan sambung pada zarab berikutnya, yaitu bainah. Bayin ini merupakan isim luaran yang banyak diulang-ulang dalam Al-Quran. Jadi bagi kita yang ingin memahami apa itu makna bayin ini, kita cukup hanya mempelajari satu kali saja <coughs> tanpa kita mempelajari secara berulang-ulang, karena pengulangan isim bayin ini, perkataan bayin ini <coughs> banyak di dalam Al-Quran. Jadi baina. Apa itu artinya baina? Baina ni makna dia adalah antara. Ha? Antara. In between. Baina. Antara. Ini banyak sekali disebutkan dalam Al-Quran. Salah satu contoh yang disebutkan dalam buku ini. Iaitu surah Al-Isra. Ayat yang ke-45. Silakan bagi antum yang ingin تنگو سرعان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذا قرات القران جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالاخره حجابا مستورا wa idza qara'tal qur'ana ja'alna minggu lepas sudah kita mempelajari sudah kita pelajari idza makna dia adalah idza ketika ataupun apabila ha, cuba kita tengok lagi idza idza apabila ataupun tiba-tiba ha di sini perkataan idza yang terdapat dalam surah al-isra ayat yang ke-45 ni wa idza dan apabila jadi makna dia adalah apabila Qara'ta kamu telah membaca. Ataupun kamu membaca. Qara'ta ni dia merupakan fi'il madhi. Mengikut wazan fa'alta. Qara'ta kamu telah membaca. Ha? Eh? Wa iza qara'ta dan apabila kamu membaca. Apa yang kamu baca? Al-Quran. Al-Quran. Al-Quran ni kedudukan dia maf'ul. Maf'ul daripada perkataan qara'ta. Apa yang kamu baca Al-Quran? Jadi Al-Quran ini kedudukan dia objek ataupun maf'ulun bihi kepada fi'il qara'ata. Wa idha qara'ata Al-Qur'ana dan apabila kamu membaca Al-Quran, apa jawaban dia? Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil-akhirati hijaban mastura. Ja'alna nisjaya kami adakan. Ja'alna nistaya kami adakan ataupun jadikan. Ha, Ja'ala ni. Dia merupakan fi'il madhi. Fi'il mudhari dia adalah yaj'aluh. Maksudnya dia menjadikan ataupun mengadakan. Ja'alna kami adakan. Fi'il madhi dia dipertemukan dengan dhamir mutakallim al ghair. Iaitu na. Ha, ini menunjukkan kepada orang ramai. Kepada jama'ah. Ja'alna kami adakan kami jadikan cuman yang dimaksud di sini ja'alna ni adalah Allah Subhanahu wa ta'ala kata Allah ja'alna kami jadikan kami adakan kenapa Allah mengatakan kami untuk memuliakan dirinya ja'alna kami adakan bainaka ha tengok ni perkataan bainaka bainaka antara kamu bainaka antara kamu Nah, Ka di sini merupakan isim isim domer. Wa bayna alladina la yu'minuna. Dan orang-orang yang tidak beriman. Di sini ada dua bayna ya. Bayna ini bayna yang pertama. Mana di antara kamu. Wa bayna alladina. Dan di antara orang-orang yang. Jadi bayna di sini makna dia adalah antara. Ini disebut isim zaraf. Isim zaraf ya. Isim zaraf. وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ dan orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat. Nah, cuman di sini bayna ladin ini dia tak disebutkan antara lagi ya. Makna dia sudah dihilangkan uh, sebab dia mengikut kepada apa? tafsir secara maknawi dan agar tidak mengulangi perkataan yang sudah disebutkan wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah cuma kalau kita terjemahkan secara harfiah wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah dan antara orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat la yu'minuna la di sini merupakan la nafi kita sudah belajar alladhina isim mausul sudah belajar la adalah la nafi kita sudah belajar yu'minuna mereka beriman yu'minuna mereka beriman ini merupakan fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan dan nun. Ini menunjukkan orang ramai yu'minuna mereka beriman. Bentuk mufradiya yu'minuni yu'minuna ni, ni adalah yu'minu. La yu'minuna mereka tidak beriman bil akhirati kepada kehidupan akhirat Hijabam mastura. Nah, jadi perkataan akhir dalam bahasa Melayu itu ya diserap daripada bahasa Arab al-akhir. Nah, jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan al akhirah di dalam Al-Quran itu makna dia adalah akhirat. Hijaban suatu dinding ataupun tutup. Hijaban makna dia adalah hijab ataupun dinding ya. Hijaban suatu dinding. Ya, ini hijaban ini merupakan maf'ul kepada perkataan ja'alna. Maf'ul dia adalah hijaban. Ja'alna kami adakan. Kami jadikan. Apa yang kami adakan itu, apa yang kami jadikan itu, hijaban dinding masturan yang tertutup. Masturan yang tertutup. Masturan ini makna dia adalah yang tertutup. Fi'il madi dia adalah sataroh. Fi'il mudara dia adalah yasturu. Sataroh dia menutup. Yasturu dia akan menutup. Masturun yang ditutup. Satirun yang menutup. Jadi masturun ni bentuk dia adalah isim maf'ul. Mengikut wazan maf'ulun. Masturun yang ditutup. Ataupun tertutup. jadi terjemahan dia secara maknawi. Dan apabila kamu membaca Al-Quran niscaya kami akan adakan niscaya kami adakan antara kamu dan orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat suatu dinding yang tertutup aa ah, ni apa yang dimaksud dalam ayat ini wa idza qara'tal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura dari segi makna insyaallah kita sudah paham cuma tafsir dan dia kandungan dia dalam ayat ini apa maksud dia adalah sebagaimana yang disebutkan oleh uh, uh, Imam At-Tabari rahimahullahu taala bahwasanya apabila al-Quran ini dibacakan kepada orang-orang musyrikin maka Allah Subhanahu wa taala menutup hati mereka menutup hati mereka yang dimaksud menutup di sini yang dimaksud hijab masturani ha adalah Allah tidak memberikan kepahaman kepada mereka ni sehingga apabila al-Quran dibacakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka hati mereka tidak tertarik tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mau beriman kepada baginda nabi dan juga kepada hari akhirat dan juga hari pembalas pembalasan jadi ini yang dimaksud hijaban mastur Allah mengunci menutup hati mereka ha menutup hati mereka tidak dapat memahami Al-Quran yang dibacakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena pada hakikatnya mereka sendiri itu tidak mau berkali-kali mereka diberikan peringatan oleh baginda Nabi agar beriman kepada Allah, agar beriman kepada Rasulullah, agar beriman kepada siksa dan hari kebangkitan di hari akhirat mereka tidak mau jadi Allah mengunci Allah jadikan hijab di antara baginda nabi dengan orang-orang musyrikin sehingga mereka tidak memahami apa yang dibaca oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ini bainah antara bainah an antara oke okay. nah, sekarang berikutnya Isim dharaf yang keenam. Ini yang kelima bainan. Yang keenam adalah indah. Indah ni makna dia adalah di sisi. Di sisi. Makna dia adalah di sisi. Ataupun perkataan lain. Perkataan dalam perkataan lain. Selain Al-Quran. Makna indah ni adalah mempunyai. Mempunyai. Seperti contoh. Hadal kitab indah Ahmad. Contoh kitab ini kepunyaan Ahmad. Ah. Ha. Tetapi makna dia dalam Al-Quran ni. makna dia adalah di sisi. Ya, di sisi. ataupun di dekat di sisi. Ya. Jadi kalau kita berjumpa dengan perkataan inda dalam Al-Quran, makna dia adalah di sisi. Contohnya dalam Al-Quran surah Al-Anfal ayat yang ke-55. Surah yang ke-8 ayat yang ke-55. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna syarrad dawabbi 'indallahi alladziina kafaru fa hum la yu'minun. Inna syarrad dawabbi. Ah kita sudah belajar tentang inna. Karena dia adalah sesungguhnya ataupun bahawasanya. Disebut huruf tauqid. Masuk kepada kalimat isim. Sedangkan kepada kalimat fi'il, dia tidak masuk. Inna syarat dawabi sesungguhnya binatang melata. Yang dimaksud binatang melata di sini adalah semua makhluk. Makhluk di bumi. Ya, itu disebut binatang melata syarrad dawab jadi perkataan dawab dawab ini. ya merupakan apa ni uh, makna dia adalah binatang melata semua makhluk indallahi di sisi Allah jadi siapakah ya siapakah makhluk yang paling buruk yang paling jelek di sisi Allah Subhanahu wa taala ya yaitu dia alladzina kafaru ya ialah orang-orang kafir ialah orang-orang kafir alladzina kafaru fa hum la yu'minun kerana mereka itu tidak mahu beriman fa hum di sini merupakan ism dhamir nah, kita sudah belajar tentang hum ni ism dhamir isim hum di sini merujuk kepada mana yaitu merujuk kepada alladzina kafaru karena mereka itu la yu'minun tidak beriman la di sini la nafi merupakan fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun ini menunjukkan orang ramai siapa yang dimaksud orang ramai ini siapa yang dimaksud orang yang tidak mau beriman ini? alladzina kafaru alladheena kafaru. Nah, jadi di sini indallahi makna dia adalah di sisi Allah. Bukan kepunyaan Allah ni ya. Walaupun inda juga bermakna kepunyaan cuma dalam ayat ini indallahi maksud dia adalah di sisi Allah. Indallahi hmm. di sisi Allah. Jadi terjemahan secara maknawi uh, sesungguhnya binatang melata makhluk yang paling paling buruk di sisi Allah ialah orang-orang kafir. Karena mereka itu tidak mau beriman. Jadi ini sudah jelas. Ayatnya sudah jelas mengatakan bahwasanya makhluk yang paling buruk, yang paling hina, yang paling jelek di sisi Rabbul Izzati Amma Yasifun yaitu mereka orang-orang kafir. Orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah. mereka yang tidak mau beriman kepada hari kebangkitan mereka yang tidak beriman kepada azab mereka yang tidak beriman kepada hari kiamat itulah seburuk-buruk makhluk yang melata di muka bumi yaitu orang-orang kafir maka dalam ayat yang lain disebutkan balhum adall ha ulaiika kal-anami balhum adall ha mereka itu seperti haiwan-haiwan bahkan mereka itu lebih hina lebih sesat daripada mereka itulah orang-orang kafir ya inna syarrad dawabi 'inda allahi alladziina kafaru fahum la yu'minun kata imam al-qabari di sini ya inna syarrad dawabi 'inda allahi alladziina kafaru fahum la yu'minun kenapa mereka ini disebut sebagai makhluk yang paling buruk karena mereka tidak mempercayai hari kebangkitan tidak men, apa tidak mempercayai yaumul ba'sih juga tidak mempercayai tentang adanya pahala dan juga siksa ini disebutkan dalam tafsir al-tabari ah tu boleh tengok sanalah jadi indah makna dia adalah di sisi ini ingat mesti diingatlah kalau kita baca Al-Quran, lepas tu kita jumpa dengan perkataan indani, makna dia adalah indani adalah di sisi. Okey, selanjutnya yang ke-8. Yang ke-6, yang ke-7, yang ke-8. Yang ke-5, yang ke-6, yang ke-7. Yang ke-7. Yang ke-7 isim dharaf. Fauqoh di atas. <coughs> Fauqoh di atas. Ya, ha? ini merupakan juga isim dzaraf yaitu isim yang menjelaskan tentang keterangan dan ini adalah keterangan tempat. Fauqa di atas. Ha? Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan fauqa makna dia adalah atas. Apa yang dimaksud? Ha. kita terus kepada contohnya ya. Contoh fauqa dalam Al-Qur'an ayat yang ke-18 surah Al-An'am. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وهو القاهر al عباده وهو الحكيم الخبير. huwa al hakimul khabir hadikan di sini wa al -qahiru. nah Wahuwa ini merupakan isim dhamir wa kita sudah belajar adalah huruf uh, ataf wa huwa huwa di sini adalah isim dhamir yang bermakna dialah wa al qahir dan dialah yang berkuasa Perkataan al qahir ini makna dia adalah yang berkuasa. Yang berkuasa ini merupakan isim fa'il dari perkataan Qahara Yakharu. Uh, qahara dia uh, menguasai. ya Qahirun orang yang berkuasa. Perkataan Al-Qahir di sini merupakan salah satu daripada Asma'ul Husna. Al-Qahir. Ya. Al-Qahir ini salah satu daripada Asma'ul Husna. Al-Qahir. Ini makna al-Qahir ni maksud dia lebih kurang sama dengan al-Qadir al-Qadir. Kemudian al-Aziz berkuasa, menguasai. Yang maha apa ni? <coughs> Al-Aziz <coughs> yang maha menang, yang maha apa perkasa. Lebih lebih kurang sama al-Qahir, al-Qadir, al-Aziz kemudian apa lagi? al ghalib dan sebagainya. Nah, fawqa ibadihi atas sekalian hamba-hambanya. Ya. Yeah. Fawqa ibadihi atas sekalian hamba-hambanya. Ya, yeah. jadi di sini fawqa ibadihi fawqa ni makna dia atas. Ya. Yeah. Ibadihi hamba-hambanya. Jadi perkataan fawqa ni dia dimotofkan kepada perkataan Ebedi. Eba maknonya dia tidak dapat berdiri sendiri. Mesti dia, ya, mesti dia dimotofkan, ya, dengan kalimah lain. Nah, sama halnya dengan indah. Indah ni dia tidak dapat berdiri sendiri. Sebab apabila dia hanya disebutkan sendiri maknanya tak sempurna. Jadi inda di sini dimudafkan kepada perkataan Allah. Inda Sedangkan fauqa di sini dimudafkan kepada ibadih. Atas. Atas apa? Ataupun atas siapa? Yaitu atas sekalian hamba-hambanya. Asal dia fauqa kemudian ibaduhu. Jadi setelah dijadikan sebagai susunan idhafa, mudaf dan mudaf ilai. maka menjadi fauqa ibadih. Atas sekalian hamba-hambanya. Ha di sini, ha ni, dia merujuk kepada al-qahir. Ha. ha di sini merujuk kepada al-qahir. Hamba-hambanya. Jadi hamba-hamba ini merupakan hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Wahu al-hakimul al khabir. Wahu dan dialah al-hakimu yang maha bijaksana. Al-khabiru yang maha mengetahui. Jadi dalam ayat ini, Al-Hakimu makna dia bijaksana. Al-Khabiru yang mengetahui luar dan dalam. Ya, Jadi dalam ayat ini ada tiga asma'ul husna. Tiga nama Allah Ta'ala yang baik. Yang pertama Al-Qahir. Yang kedua Al-Hakim. Yang ketiga Al-Khabir. Yang ketiga adalah Al-Khabir. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Wa huwal qahiru fawqa ibadih. Yang dimaksud dalam ayat ini bahwasanya Allah Azza wa Jalla menguasai semua makhluknya. Makhluk yang ada di dunia ini sama ada di langit dan di bumi ya, semuanya ciptaan Allah, semuanya kekuasaan Allah, Allah berhak menciptakan mereka dan lebih berhak pula menghancurkan mereka. Jadi jika Allah Subhanahu wa taala mahu menghancurkan mereka, Allah tinggal mengatakan kun fayakun. Ya, jadilah maka ia akan terjadi. Kenapa? Karena Allah Al-Qahir, berkuasa atas segala sesuatu. Mau berbuat apa sahaja, ianya akan terjadi dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Al-Qahir. Yang berkuasa. Jadi fakoh makna ini adalah atas. Okey. <tuh> Jadi sudah tiga apa ni sudah tiga isim dharab yang sudah kita pelajari pada hari ini baina iaitu antara inda di sisi fauqa di atas jadi kita nanti selepas kita belajar ni kita cari contoh baina ni dalam Al-Quran. Indah cari contohnya dalam Al-Quran. Fauqani juga cari contohnya dalam Al-Quran. Kita sama-sama cari nanti. Hmm. Baik. Yang keempat. Ha. Satu lagi ya. Yang keempat adalah ma'ah. Ma'ah ni makna dia adalah bersama. Dua huruf saja. Mim dan Ain. Ma'ah. Bersama. Perkataan ma'a ah dalam Al-Quran juga disebutkan berulang kali. Seperti contoh, Inna ma'as ma'asabirin. Inna Allah ma'alladina taqaw. Banyak. Kemudian, hmm, Banyak dalam Al-Quran ini disebutkan perkataan ma'a. Ah. Ya, bersama. تنتديا <applause> دالم صورة البقرة آية ينكبب بلوتيكة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة دان بيرك الله صلاة Aqimu ini merupakan fi'il amr. Daripada perkataan fi'il madi. Aqoma fi'il mudari dia yuqimu. Ya, aqim. Dirikanlah. Bentuk mufrod kepada perkataan aqimu, aqim. Aqim. Dirikanlah. Ini untuk satu orang. Singular. Untuk dua orang hanya ditambah alif. Aqima. Aqima. Bentuk jamak dia adalah ditambah waw menjadi aqimu. Aqimu dirikanlah oleh kalian as-salata salat. Salat ni kedudukan dia merupakan maf'ulun bihi daripada perkataan aqimu. Objek kepada perkataan aqimu. Apa yang harus didirikan iaitu salat. Wa dan ini huruf atab yang sudah kita pelajari atu tunaikanlah ataupun bayarlah az zakat zakat atu penjelasan dia sama dengan akimu ini fiil amar yang menunjukkan orang ramai sebab fiil amar di sini dipertemukan dengan waw jama hmm. wa atu dan dirikanlah oleh kalian ah, dan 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 tunaikanlah oleh kalian az zakat zakat warka'u dan rukuklah ataupun solatlah Warka'u di sini. Sama penjelasan dia dengan atimu. Merupakan fi'il amar. Daripada perkataan fi'il madi. Raka'a ya raka'u. Raka'a dia telah ruku'. Ya raka'u dia akan ruku'. Fi'il amar dia adalah irka'. Irka'. Bentuk mafrat dia. Bentuk satu. Satu orang. Irka'. Ruku' lah. Bentuk kedua ditambah alif. Irka'a. Bentuk jama' dia. Irka'u. Jadi warka'u di sini ya, eh, makna dia adalah dan ruku'lah ma'arraki'in bersama orang-orang yang ruku'. Nah, di sini makna dia beserta. Beserta orang-orang yang ruku'. Ma'arraki'in beserta orang-orang yang ruku'. Ini maknanya sudah jelas ya. Ini merupakan perintah perintah uh, Allah Subhanahu wa taala kepada kaum apa ni? Kaum ahli kitab yaitu orang Yahudi mereka diperintahkan agar salat sebab mereka ni orang Yahudi ini dia juga memerintahkan dia menyuruh kepada orang lain kepada kaum Muslimin untuk mengerjakan salat padahal mereka itu tidak mengerjakan salat mereka menyuruh tapi diri mereka sendiri tidak berbuat tidak melakukan waqimusalah lantas Allah menurunkan ayat ini memerintahkan mereka agar salat dan menunaikan zakat dan ruku ataupun solat bersama orang-orang yang ruku itu orang-orang Islam para sahabat ataupun kaum muslimin nah, jadi ini sudah jelas lah ma'ah nah, jadi ma'ah itu maknanya maknanya adalah bersama bersama baik setelah kita mempelajari empat isim dharab pada hari ini Mari kita cari contoh dalam Al-Quran, contoh daripada perkataan bainah. عند فوقاء dan maah. Okay, dipersilakan. Siapa yang mempunyai contoh tentang perkataan baina dalam al-Quran silakan diungkapkan. Tunjukkan ya. Perkataan baina dalam al-Quran ada tak selain daripada ayat ini? Ayat kursi. Ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. macam mana bunyi dia? Ya, okey. Al-kursi yang berapa? ayat 255 ayat yang ke 255 okey <coughs> al-baqarah ayat yang ke 225 mahu ke 42 ke surah 42 okey silakan dibaca nanti hafali ikra ya ambil bahagian tengah saja ya ha boleh boleh baca tengah ya lamu ma aidihim wa ma khalfahum Okay. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. So baina ni disebut isim dharaf ya. Isim dharaf yang makna dia adalah antara. Ya'lamu ma baina aidihim. Kalau kita tengok ni dalam terjemahan dia. Ya'lamu ma baina aidihim. Dia mengetahui apa yang di hadapan dan apa yang ada di belakang mereka. Wa ma khalfahum. Jadi bain ini termasuk isim dorof. Walaupun di sini tidak ada terjemahan antara. Ha? Dia terus diterjemahkan mengikut uh, tafsir maknawinya. Ya la ma bain aidihim. Ha, dia mengetahui apa yang ada di hadapan. ID itu di hadapan. ID him. Wa ma khalfahum dan di belakang mereka. Ya, ma baina idihim wa ma khalfahum. Okay, right. Jadi di sini baina walaupun dia tidak diterjemahkan antara tetap dia disebut Zaraf Ah, tetap disebut isim Zaraf Okay. Syukran. So, okay, silakan lagi mungkin ada yang lain tafadhal. Perkataan baina dalam Al-Qur'an. Baina. Ha? Huh? Ada? Uh, Ustaz kalau Bainahuma Bainahuma Dalam surah apa tu? Bainahuma Fisit ayam hmm. Yes, itu surah apa ya? Bainahuma Fisit ayam Ayah Bainahuma fi ayam Okay Mari kita Summa Stawa Summa Stawa Alal Arsh Hmm, sekejap ya. Uh, saya cek dulu dalam Al-Quran. Ya. Surah as Oh, Surah As-Sajadah. Oke, okay. Bainahuma Bainahuma bayna okay. kuma. Hmm. Bayna Surah An-Nisa ada, Surah Al-Ma'idah ada, surah Al-A'raf ada. Tengok ni. Surah Al-A'raf, surah An-Nisa Al ayat yang ke-35. Nah, silakan dibuka. Surah An-Nisa ayat yang ke-35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in khiftum syiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi وحكما من, من اهلها ان يريد اصلاح يوفق الله بينهما ان الله كان عليما خبيرا النساء <applause> يا النساء ايات ال 35 ها maksud adalah وان خفتم شقاق بينهما وان خفتم شقاق بينهما dan jika kamu bimbang. kriptum ini makna dia adalah bimbang ataupun takut ataupun risau. Ya, shaqaq bainahuma salah faham antara kedua-duanya. Antara suami dan isteri ataupun laki dan perempuan. Jadi di sini pada perkataan bainishima shaqaq bainahuma. Jadi baini di sini disebut isim dharf. Ya, disebut isim dharf. Cuma di sini baini bukan baina, baini. Ah, baris dia di bawah. Kenapa? Karena baini di sini kedudukan dia menjadi mutaf ilaih daripada perkataan syiqaq. Maka di sini huruf akhirnya dibariskan di bawah, ini hima. Dan baini di sini dimutafkan kepada isim damir hima. Oke, okay, alright. Ini termasuk. Oke, okay, silakan ada lagi perkataan baina dalam Al-Qur'an Ah uh, ni start. Wa ja'alna min bayni aydihim saddaw wa min khalfihim. Surah Yasin. Okey, surah Yasin ayat yang berapa tu? Selamat. Tak ingat tak? Ingat tak? Wa ja'alna min bayni aydihim saddaw wa min khalfihim. Ayat ke sembilan. Apa berapa? Ke sembilan. Ayat sembilan ya. Saya pun dah lupa. Ah betul. Wajalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Apa ha, kata itu? Min baini. Ha. Baini di sini termasuk isim barof. Cuma baris dia di sini baini. Baris dia di bawah. Karena dimasuki oleh huruf jarmin. Dan baini dimodafkan kepada perkataan aidihim. Dan aku jadikan di depan mereka. Saddan tutup ataupun dinding. Wa min khalfihim dan di belakang mereka. Saddan tutup. Ha. jadi sini bayi ini termasuk isim maruf. Okey, ada lagi perkataan bayna dalam Al-Quran? Banyak. Silakan yang lain. Mungkin ada yang nak bagi contoh. Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat berapa? 66. Ayat yang 66. Ayat, ayat yang ke 66. Silakan dibaca. Apa ayat dia? Bagaimana nakalan nah lima baik, nah baik baina yadaiha wa ma khalfaha wa ma lil muttaqin berapa enam ya? berapa tadi Ah oh, betul enam ya ayat 66 faj'alnaha nakala okay, lima baina baina yadaiha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin maka kami jadikan yang demikian itu peringatan bagi orang-orang pada masa itu dan bagi mereka yang datang kemudian lima baina lima baina jadi baina di sini juga termasuk isim zaraf makna dia adalah apa tadi di antara okey ada lagi tak okey dah cukup untuk baina sekarang kita cari contoh indah yang bermakna di sisi silakan contoh indah dalam al-Quran ha dalam al-Quran disebutkan sesungguhnya ah bukan itu inda rabbihim inda rabbihim okey inda rabbihim wala khaufun alayhim wala hum yahzanun inna awliya. oh bukan inna awliya allah la khaufun alayhim wala hum yahzanun inda rabbihim apa tu sebelum dia dia apa ini ayat yang keberapa? Dan surah apa? Inda Rabbihim. Cuma saya cari dalam Al-Quran. Inda Rabbihim. Ah. Surah Al-Baqarah. Ayat yang ke-62. Ayat yang ke-62. إن الذين <سؤال> آمنوا والذين <سؤال> هادوا والنصارى <سؤال> والصابئين <سؤال> من آمن بالله <سؤال> واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون Jadi عند ربهم di sisi Tuhan ataupun di sisi Tuhan mereka Yes, jadi عند di sini termasuk isim dharaf Okay, alright Oke, yang lain silakan mungkin ada contoh lagi. Inda Rabbihim. Contoh Inda dalam Al-Quran. Surah Ali Imran. Surah Ali Imran, ayat yang keberapa? Ayat ke-14, muka surat 51. Muka surat 51. Oke, okay, silakan. Bahagian akhir uh, ayat itu. Okey. Okay. Wallahu indahu husnul ma'ab. Wallahu indahu khusnul maab. Ah, ya liku apalah ya. Ah, wallahu indahu husnul maab ah, lah ya? <coughs> uh, ma dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik. Ah okey. Jadi anda di sini juga termasuk apa ni? Termasuk isim dzaraf. Indahu di sisi Allah. Dan di sisi Allah lah Iaitu tempat kembali yang yang baik. Okey, naam. Indah dari sini adalah isim dharaf. Jadi semua indalah dalam Al-Quran tu disebut isim dharaf. Makna dia adalah di sisi. Okey, ada lagi tak perkataan indah? Silakan. Ha? Surah Mulk ayat yang ke-26, Ustaz. Surah Al-Mulk. Ya, Surah Al-Mulk Surah uh, Al-Mulk ayat yang ke-26. Ke surah 26. berapa tu ya? 563. 563. Coba dibaca. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nadhirum mubin. Naam wa innama ana nadhirum mubin. Ayat berapa tadi tu? 26. 26 betul sekali. Kul innama al-ilmu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Kul katakanlah wahai Muhammad innal ilmu indallahi sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu indallahi hanya pada hanya ada pada Allah. Ini menunjukkan inda di sini makna dia lebih kepada kepunyaan. Ya lebih pada kepunyaan kul innamal ilmu indallah sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu hanyalah milik Allah maksudnya hanyalah Allah yang mengetahui di sini diterjemahkan hanya pada hanya ada pada Allah inda alright jadi di sini inda ni dia adalah merupakan isim dzaraf okey ada lagi perkataan inda Okey. Ada inna inna, inna dina indallah. Nice. Betul sekali. Inna dina indallahil Islam. Yes, inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang hak yang benar indallahi di sisi Allah al-Islamu adalah agama Islam. Jadi ada di situ termasuk isi mudharaf. Oke, okay, silakan ada lagi? Oke, okay, sekarang kita pergi kepada pau fauqah. Silakan contoh fauqah dalam Al-Qur'an. Fauqah. Ada tak? Perkataan fauqah dalam Al-Qur'an pasti banyak. Surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ayat yang keberapa? Fauqahum uh, oh. Safatim wa yes. Betul sekali. Ayat yang ke-19 ya. Awalam yaru ila at-tayri fauqahum safatin wa yaqbid. Ah, ayat yang ke-19. Maksud dia awalam yaru, tidakkah mereka memperhatikan fauqahum burung-burung ya? Sofati yang mengembangkan dan mengucapkan sayapnya di atas mereka. Fauqohum di atas mereka. Jadi fauqoh di sini merupakan dharaf yang dimodofkan kepada isim dhamir fauqohum. Di atas mereka. Alright. Nah. Okay, ada lagi perkataan fauqoh dalam Al-Quran? Silakan. Al-Baqarah ayat 67. Al-Baqarah ayat yang ke-67. Okey, silakan. Ha? 3. 63 ya? Okey, Al-Baqarah ayat yang ke-63. Cuba dibaca dik. Na'am, betul sekali. وَاِذْ اَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وَاِذْ اَخَذْنَا dan ingatlah itu sudah kita pelajari ya itu it termasuk daripada dzarab yang bermakna ketika dan biasanya makna dia adalah dan ingatlah ketika akhadzna kami mengambil mitsaqakum janji kamu Warafana faukokum tur dan kami angkat gunung Sinai faukokum di atas kamu ataupun di atasmu. Jadi di sini faukok termasuk daripada isim zaraf yang bermakna di atas. Okey, ada lagi? Faukokum, faukokum. Tapi biasanya Fauko ni, ya, sebagaimana yang sudah kita pelajari tadi, dia tidak uh, dapat berdiri sendiri, mesti dia dimudofkan ataupun digabungkan dengan perkataan lain. Oke, okay, Fadal, kalau ada contoh lagi. Fauko. Fauko. Dalam Al-Quran, wa fauqa kulli dhi'ilmin alimun. Itu surah apa ya? Fauqa kulli ah kulli uh, uh, ilmin adakan ilmin alimun ah uh. yes surah yusuf ayat yang ke 76 Surah Yusuf ayat yang ke-76 Wa fauq kulli dhi'i ilmin alim Mukashar 244 244 ah, bukan ha jangan apa ya Betul Surah Yusuf 244 Wa fawqa kulli dhi'i ilmin alim Ayat yang ke tujuh puluh enam. Dan di atas setiap orang yang memiliki pengetahuan, di ilmin alimon, alimon ada yang lebih mengetahui. Wafauqa kulli di ilmin alimon. Dan di atas setiap orang yang memiliki pengetahuan, ada yang lebih mengetahui lagi. Di atas orang alim ada orang alim lagi. Di atas orang yang alim ada orang yang lebih alim lagi. Jadi fokus di sini termasuk kepada isim zarof. Yang menunjukkan kepada keterangan tempat. Okey, ada lagi contoh fokus. Baik, sekarang kita pergi kepada ma'ah. Contoh ma'ah dalam Al-Quran ada tak? Ma'ah. Banyak dalam Al-Quran contoh perkataan ma. Al-Baqarah 153. Al-Baqarah 153. Buka surat 23. Yes. Buka surat 23. Berapa dia tadi? Hmm. Ayat-ayat 153. 153. Okey, silakan dibaca apa tu? Oh, okay, Nah. Inna allaha ma'as sabirin. Ya yes, betul sekali. Inna allaha ma'as sabirin. Inna Allah sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Makna di sini makna dia adalah bersabar. Jadi makna ini disebut isim zaraf ma'as sabirin bersama orang-orang yang sabar. Okay, silakan ada lagi contoh ma'a. Okey. Saya kira cukup ya untuk apa ni? Untuk kalimat asas ni insya-Allah. Jadi sudah banyak kita mempelajari tentang zarf ni, ada idza, ada id, ada qabla, ada ba'du, ada baina, ada inda, ada fawqa, ada ma'ah Jadi dah banyak kalimat asas yang sudah kita pelajari. Di mana kalimat-kalimat asas ini sering disebutkan secara berulang dalam Al-Quran. Maka bagi kita ni supaya ilmu ini sentiasa kita ingat, kita praktikkan dalam bacaan Al-Quran. Nah, bukan hanya isim dorob saja. Sebelumnya kita sudah mempelajari tentang alat-alat nafih. Ada ma illa in illa hal illa lamma duna laisa ghaira. Bun lan ma la dan sebagainya. Ini harus kita praktikkan, setiap kita ingat ketika kita membaca Al-Quranul Karim. Baik. Kita pergi kepada ni. Kepada memahami doa-doa. Muka surah 17. Muka surah 17 minggu lepas kita sudah apa ni mempelajari tentang makna-maknanya ini sudah kita bahas, sudah kita jelaskan makna-makna dia. Rabbana afriu alaina sabra wa sabbit aqdamana Mansurna atas kaum kafirin. Supaya kita memahami ayat ini apa yang dimaksud dalam doa ini? Silakan kita tengok Surah Al Baqarah, ya ayat yang ke 250. Ini ada maksud dia, ya. doa ini ada maksudnya. Kenapa doa ini diucapkan? Siapa yang mengucapkan doa ini? 250.

wansurna alal qawmil kafirin. Yang bermaksud. ya Dan ketika mereka melawan Jalut. Ya. Jalut ini merupakan tentara musuh kaum Taulut Ya. Tolut ini sebagaimana disebutkan pada sebelumnya. Coba tengok oh, ayat yang ke-249 ini. Falamma fasala Tolutu biljunudi qala inna allaka mubatalikum binaharu. Faman syariba minhu fa laysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man yutarafa ghurfatan bi yadi. Ini sebagaimana sudah disebutkan bahwasanya Tolut ini merupakan salah satu ya, salah satu pemimpin yang diangkat salah satu orang biasa yang diangkat sebagai raja untuk memimpin peperangan. Tolut nih Dan Tolut ini ya, tidak apa, nih. Tolut, nih. Dia dibenci oleh kaumnya. Banyak yang benci kepada tolut, nih, karena tolut ini e, raja yang diambil dari orang yang biasa, tidak mempunyai apa-apa, tidak mempunyai harta, tidak mempunyai kedudukan yang tinggi. Tiba-tiba, dia oleh nabi dijadikan sebagai raja untuk memimpin perang. Nah, akhirnya, ya, akhirnya, tolut ini bersama tentaranya, ya, pergi untuk... memerangi kaum Jalut. Ya, untuk memerangi kaum Jalut. Nah, selepasnya mereka itu tiba di sebuah sungai, fa in, uh, selepas mereka itu tiba di sebuah sungai, ya, sebagaimana disebutkan ayat di sini, qala innallaha mubatalikum binahar faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa minni. Jadi tentara polut ini diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala apabila mereka itu melintasi sebuah sungai. Di mana di mana sungai tersebut banyak air yang mengalir dan mereka diberikan ujian oleh Allah agar mereka tidak meminum air tersebut kecuali ya kecuali menggunakan seceduk tangan. Kecuali mereka itu mengambil air dengan seceduk tangan. Ini mereka diperbolehkan. Ini disebutkan nih. Faman syariba minku falaysa wa yatamku fa innahu minni. Ya. Maka barang siapa yang meminum airnya, dia bukanlah pengikutku. Yang minum air di sungai itu bukan pengikut apa bukan pengikut Talut. Dan barang siapa yang tidak meminumnya, maka dia adalah pengikutku. Orang yang tidak meminum air di dalam sungai itu, maka dia termasuk pengikut polut. Kecuali menciduk seciduk dengan tangannya. Kecuali mereka ini meminum air tersebut dengan menggunakan seciduk tangan. Bukan langsung meminum dari mulut kepada airnya. Ini adalah ujian. Allah menguji keimanan mereka. Siapa yang betul-betul mentaati perintah Allah dan siapa yang tidak me, apa ni uh, yang tidak mentaati perintah Allah. Setelah itu fasharibu minkum illa qalilan minhum. Setelah itu ya tetapi mereka meminumnya kecuali sebagian kecil daripada kalangan mereka. Ternyata kebanyakan bala tentara Tolud ini meminum air di sungai tersebut. Taranya ni banyak berapa disebutkan? 10 ribu ke berapa ribu macam tu? Anda lupa Lupa. Eh? Banyak ni yang minum ni. Majoriti daripada mereka ni banyak yang minum. Kerana mereka haus dahaga. Ha, tidak kuat menahan dahaga tersebut. Mereka ini kan mau berperang. Ha. Kemudian falam ma jawazuhu huwa alladhina amanu ma'ahu qalu la tuqatalana al-yawma bijaluta wa junudihi ketika Tolut dan orang-orang yang beriman bersamanya menyeberangi sungai itu, mereka berkata, kami tidak kuat lagi pada hari ini melawan Jalut dan bala tentaranya. Jadi ketika mereka ini, rombongan atau tentara kaum Tolut melintasi sungai tersebut, maka mereka ini berkata, Ha? Mereka berkata, La taqatalu al-yawma bi Jalut wa junudi kami sekarang ini tidak mempunyai kekuatan untuk melawan pasukan Jalut Ah ha. kemudian qala ha. allaziina yazunnuna annakum mulaqullaahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiirah Ah mereka yang meyakini yang maksudnya orang-orang yang betul beriman nih orang yang tidak yang tidak minum air tadi mereka yang meyakini bahwa mereka akan menemui Allah berkata, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiran bi idznillah." Mendengar perkataan-perkataan bala tentara yang lain itu, maka orang yang beriman yang yakin bahwasanya diri mereka itu akan berhadapan dengan Allah berkata kepada mereka, "Apa perkataannya?" betapa banyak kelompok kecil dapat mengalahkan kelompok besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dibuktikan ketika peperangan Badar di mana jumlah kaum muslimin itu ya jumlahnya sedikit tapi mengalahkan mereka yang banyak. Wallahu ma'as sabirin ya dan Allah beserta orang-orang yang sabar. Ha, nah, ini yang sudah kita pelajari tadi ma'ah ya, merupakan isim dharab. Nah, kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-250 yang kita bahas dalam doa ini. Walamma barazu li jaluta wa Dan ketika mereka melawan jalut dan tentaranya. Ha, ni. Ketika mereka nampak ni. Ataupun ketika mereka melawan tentara jalut. Jadi tentara tolut ini adalah pasukan Islam. Kemudian tentara jalut ini adalah pasukan kafir. Jadi apabila mereka ini melawan tentara jalut Kalu mereka berdoa. Ini doa mereka. Kalu Rabbana afriu alayna sabra wa sabbit akadamana. Wansurna alal qawmil kafirin. Ini doa mereka untuk meminta kesabaran kepada Allah. Dan meminta agar mereka dijadikan orang-orang yang menang dalam peperangan. Jadi maksud dia. Wahai Tuhan kami. Limpahkanlah kesabaran kepada kami. Kukuhkanlah langkah kami dan tolonglah kami menghadapi orang-orang kafir. Jadi doa ini diucapkan oleh kaum Quluts ketika mereka melawan kaum Jalut. Mereka meminta agar agar diberikan kesabaran, kemudian agar diteguhkan pendirian mereka dalam keimanan. Kemudian agar mereka diberikan kemenangan untuk melawan orang-orang kafir. Ini doa yang dipanjatkan oleh mereka. Rabbana alayna sabra wa sabbit ala alal qawmil kafir. Kita pergi kepada doa berikutnya. Doa yang ke-23. Mohon diberi hikmah dan dijauhi daripada kehinaan akhirat. Salah satu doa yang apa nih yang sangat penting untuk kita panjatkan kepada Allah memohon agar diberikan hikmah yaitu ilmu dan dijauhkan daripada kehinaan di akhirat apa doa dia A'udzu billahi Rabbi habli hukman wa alhiqni salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'al li min warasati jannatin na'im wa la tukhzini yawma ayat yang pertama perkataan rabb ini merupakan munada ya merupakan munada seruan ini yang diseru Rabbi. ini kata serunya ini dibuang huruf munidanya ini dibuang asal dia ya rabbi ya rabbi Wahai haytu ya dibuang kemudian rabbi Ya mutakallim juga dibuang, dihilangkan. Rabbi wahai ku. Hab. A. Hab ini merupakan fi'il amar. Dari perkataan wahaba yahabu. Hab. A. Berikanlah. Ya, berikanlah. Li kepadaku. Ataupun berikanlah kepadaku ataupun daku. Kalau kita ikutkan, makna di sini adalah daku. Wahai ku. berikanlah daku. Apa yang disuruh beri hukuman yaitu ilmu pengetahuan agama. Nah. Ya. Terjemahan secara harfi ya hukman ni makna dia adalah hikmah ataupun ilmu pengetahuan. Itu perkataan hukmun. Makna dia adalah hikmah ataupun ilmu pengetahuan. Ataupun hukmun ni makna dia adalah hukum. Ini secara harfiah, cuma di sini terjemahan secara maknawi. Ya, yang dimaksud hukman di sini adalah ilmu pengetahuan agama. Ya, hukman ini kedudukan dia merupakan maf'ul daripada perkataan "hab". "Hab" berilah "li" aku. Apa yang diminta hukman yaitu ilmu pengetahuan. walhiqni bishalihin perkataan alhiq artinya adalah memasukkan memasukkan alhiq ni aku walhiqni dan masukkanlah aku ha kalau kita ikut terjemahan dalam buku apa ni dalam buku dalam buku ini dalam, dalam, dalam terjemahan al-Quran melayu ni dia diterjemahkan masukkan masukkan kalau di sini adalah hubungkanlah. Hmm, dalam mana tadi ya? Ah, dia dah hilang. <tuh> Jadi perkataan al ni. dia merupakan fi'il amar kepada perkataan al-haqo. Al-haqo makna dia memasukkan. Al-haqo. yul dia akan memasukkan. Fi'il amar dia al-hik masukkanlah ataupun masukkan ni aku ni kedudukan dia menjadi maf'ul dari perkataan al-salihin ya dengan orang-orang yang salih bis-salihin as-salih itu makna dia adalah orang-orang yang salih ha silakan antum boleh tulis lagi tu di dalam kotak yang kosong di bawah tu ha perkataan apa tu perkataan Hukman ditulis lagi. Al-Hiqni ditulis lagi dengan terjemahannya. Ya. Kemudian tak ada lagi. Jadi perkaitan al-salihin makna dia adalah orang-orang yang solih. Ha, kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, Eh, dalam tafsir Al-Qabari. Rabbi habli hukma wa al-hiqni bis-salihin. Ini cerita siapa ni? Rabbi habli ni. Ada yang tahu tak? Ada yang boleh jawab? Ini menceritakan siapa? Ini menceritakan tentang nabi, tapi nabi siapa? Nabi Muhammad ke, Nabi Harun ke, Nabi Soleh ke, Nabi Ibrahim ke? Siapa tahu tak? Ibrahim. Yes, Nabi Ibrahim, betul. Ini menceritakan tentang perkataan Nabi Ibrahim AS. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbi habli hukman. Meminta kepada Allah, wahai Tuhanku, Berikanlah aku ilmu pengetahuan. Hukman di sini makna dia adalah ilmu pengetahuan. Apa yang dimaksud hukman ilmu pengetahuan yaitu mengerti atau memahami tentang hukum hakam ilmu agama yaitu agama Islam. Ini yang dimaksud Rabbi hukman. Jadi Nabi Ibrahim itu memohon kepada Allah agar beliau diberikan ilmu tentang agama Islam. Dalam tafsiran yang lain yang dimaksud hukum ni hukuman ni e, nubuah kenabian. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam meminta kepada Allah agar diberikan e, ilmu kenabian. Ya termasuknya adalah ilmu lah ilmu agama. Wa alhiqni bil salihin dan hubungkanlah ataupun masukkanlah aku ini bersama orang-orang yang soleh. apa ini ini Nabi Ibrahim alaihi salam memohon kepada Allah subhanahu wa taala agar beliau itu dikumpulkan bersama para nabi dan para rasul yang terdahulu. Ini yang dimaksud bisolihin. orang-orang yang solih, yaitu isinya di dalam ini adalah para nabi dan para rasul di dalam surga. Ya Nabi Ibrahim. Beliau yang pertama meminta kepada Allah agar diberikan ilmu memahami agama dan agar beliau dikumpulkan bersama para rasul dan para nabi di dalam syurga. Wa al Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-44. Waj'al li lisaana sidqin fil akhir fil akhirin. Waj'al li dan jadikanlah perkataan ijal merupakan fi'il amar. Daripada fi'il ja'ala yaj'al. Ija'al. Jadikanlah. Li lisana sidqin. Li bagiku. Lisana sidqin. Sebutan yang baik. Sebutan yang baik. Perkataan lisan makna secara harfiah adalah lisan ataupun buah tutur, lisan ataupun lidah ataupun buah tutur. Secara maknawi dia diterjemahkan sebutan, sebab lisan ini merupakan alat untuk menyebut sesuatu. Nah kita sudah ketahui lah, ya lisan nasihatin sebutan yang baik ataupun yang jujur. fil akhirin fil akhirin dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian fil akhirin dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian <tuh> jadi terjemahan secara harfiah ya. dan jadikanlah bagiku sebutan yang baik dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. Ini di antara ahli ilmu eh, maksud daripada waj'an li lisanis fil akhirin salah satu tafsirannya adalah eh, pujian yang baik. Pujian-pujian yang baik yang dimaksud lisan dikin. Mari kita tengok ni dalam tafsir eh, oh, di mana tadi ya.

Mana tadi ya? Hmm. Ha, nih. Dan jadikanlah untuk dan jadikanlah untukku buah tutur yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian. Maksud dia adalah jadikanlah untukku pujian yang baik. Nah, sebagaimana disebutkan tadi lisan nasidukin itu makna dia adalah pujian pujian yang baik. Jadikanlah untukku pujian yang baik yang terus berlangsung hingga akhir masa. Nah, mari kita tengok dalam tafsiran yang lain. Dalam tafsiran Zad Tafsir min Fathil Qadir Syekh Dr. Muhammad Sulaiman Al-Asqar merupakan guru besar di Universiti Islam Madinah. Beliau berkata, "Waj'al li lisana sidqan fil akhirin." Maksud dia, Dan jadikanlah aku buah tutur yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian. Apa maksud dia? Yakni, jadikanlah pujian yang baik bagiku, pujian yang baik bagiku, bagiku pada orang-orang setelahku sampai hari kiamat. Dan Allah telah mengabulkan bagi Ibrahim hal itu, sebab setiap umat berpegang teguh padanya dan memuliakannya. Nah, kalau kita sekarang nih sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mempercayai Nabi Ibrahim Alaihissalam sebagai Nabi Allah dan Rasulnya dan beliau merupakan uh, Nabi yang uh, yang sangat agung yang sangat mulia ya baik apalagi nih tafsiran dia hmm, tafsiran dia hmm. Itulah lebih kurang macam itulah. Kalau disebutkan semua tafsiran dia tentu tak cukup. Sekarang ayat yang keberikutnya waj'alni min warasati jannatin na'im. Ini permintaan yang ketiga. Waj'alni dan jadikanlah aku, jadikanlah diriku, jadikanlah daku min warasati jannatin na'im dari orang-orang yang mewarisi. Warasati waris ataupun pewaris orang yang mewarisi jannatin naim jannati syurga an naimi yang dipenuhi dengan kenikmatan. perkataan warasati makna dia di sini adalah orang yang mewariskan ya. Coba, yang mewarisi, di sini yang mewarisi. Silakan antum boleh tulis lagi nanti dalam kotak yang kosong yang kosong di bawah tu. Perkataan warasati makna dia adalah yang mewarisi. Jannati itu adalah surga an-na'imi yang penuh dengan kenikmatan. Surga yang penuh dengan kenikmatan. Jadi terjemahan secara maknawi jadikanlah aku dari orang-orang yang mewarisi surga jannatun na'im. Nah, di sini terjemahkan surga jannatun na'im. Apa itu surga jannatun na'im? Yaitu surga yang dipenuhi dengan kenikmatan. Jadi Nabi Ibrahim AS tidak hanya meminta ilmu ataupun pengetahuan tentang agama ataupun tidak hanya meminta agar dipertemukan dengan para Nabi dan para Rasul dalam surga. Tidak hanya meminta agar beliau itu dijadikan seseorang yang disebut-sebut ataupun dipuji di kalangan orang Islam. Kemudian beliau itu juga meminta kepada Allah agar beliau dijadikan sebagai orang yang mewarisi syurga jannatun na'im. In. Ini permintaan Nabi Ibrahim. Kemudian ayat uh, setelah itu, setelah ayat yang ke-86, yaitu ayat yang ke-87, وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَسُونَ wala tukhzini dan janganlah engkau hinakan daku yauma yub'asun pada hari makhluk-makhluk dibangkitkan hidup semula wala tukhzi makna tukhzini dia menghinakan wala tukhzini dan jangan engkau hinakan nah, tengok tu dalam terjemahan harfiah ini ditulis lagi nanti dan janganlah engkau hinakan ni aku kata nabi Ibrahim alaihissalam dalam doanya kepada Allah. Yaumayub'atsun yauma dihari. Ya ataupun pada hari. Yub'atsun mereka dibangkitkan. Yub'atsun ini merupakan fi'il mudhari mabni majhul ya yang dipertemukan dengan wawu dan nun menunjukkan orang ramai. Siapa yang dibangkitkan ini adalah orang-orang kafir. ataupun manusia pada umumnya. Jadi di sini pada ayat yang ke-87 ya Dalam tafsir Al-Tabari disebutkan bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam memohon kepada Allah agar Nabi Ibrahim itu tidak dipermalukan di hadapan orang-orang yang kafir. Tidak dihinakan di depan orang-orang yang kafir. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya apa nih Nabi Ibrahim alaihissalam semasa beliau diutus menjadi nabi dan seorang rasul beliau itu berdakwah kepada kaumnya ya berdakwah agar mereka itu beribadah kepada Allah, mentauhidkan kepada Allah, percaya kepada hari kebangkitan, percaya kepada hari siksa, percaya kepada hari kiamat, percaya kepada neraka dan juga percaya kepada surga. Maka dari itu Nabi Ibrahim alaihi salam meminta kepada Allah agar apabila beliau, ya Nabi Ibrahim dan para ataupun orang-orang kafir itu dibangkitkan nanti agar jangan sampai dipermalukan di hadapan mereka. Maksudnya adalah bagi siapa yang berbuat kebaikan itu dibalas dengan kebaikan. Bagi siapa yang kafir kepada Allah itu dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Itu maksud dia. Wala tuhzini yauma yubasun. Selebihnya boleh tengok nanti dalam tafsir Al-Tabari dan juga dalam tafsir Ibnu Katsir. Nah. Uh, jadi ini boleh kita baca dalam doa kita, dalam solat kita, solat malam, solat duha ataupun solat witir ataupun selepas solat ataupun di antara dua azan kita memohon kepada Allah angkat tangan kita baca dengan khusyuk uh, uh, agar kita diberikan ilmu pengetahuan tentang agama Islam kemudian kita agar dipertemukan dengan orang-orang yang soleh nanti di omel tiyamah yaitu dengan para nabi dan para rasul dan agar kita ni dijadikan sebagai orang yang mewarisi syurga dan agar kita nanti tidak dipermalukan di hari kebangkitan. Rabbi habli hikmah wa alhiqni bi salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im wa la tukhzini yawma yub'ath. Naam. Hadza wallahu ta'ala alam insyaallah kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan insya-Allah taala kita akan sambung doa-doa ni iaitu doa yang ke-24 mohon dapat syukuri nikmat Allah taala. Untuk memahami kalimat asas insya-Allah minggu hadapan kita akan mempelajari uh, masih lagi dalam bab dzaraf iaitu kalla dan bala. Eh hey, jap bukan yang ni. Mana tadi ya? nah tahta lama hal a ani istifham mo hmm, oh, alat tanya ya. alat tanya jadi untuk zarf ni tinggal dua dua lagi dua isim lagi tahta dan lama selepas itu kita akan mempelajari tentang uh, istifham alat tanya ada hal ada a ada ma ada madza ada kam ada man ada kaifa ada ayya ada aina mata أن يوم أيانا نبانا إن شاء الله نعم هذا والله تعالى لم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri dan daripada syaitan, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan uh, kemampuan ilmu pengetahuan untuk memahami Al-Qur'an dan Al-Hadis. Naam. nah, insyaallah taala kita akan bertemu pada minggu hadapan. Aqulu lakum jazakumullahu khairan barakallahu fiikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.